Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam perpaduan, salam Malaysia Madani. Selamat petang kepada tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Saya Syaminuddin. Sekali lagi kita bertemu dalam uh, pada sesi petang iaitu sesi diskusi Sema Santai Teh Tarik Perpaduan sempena program Serasi Malaysia Madani Kementerian Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Okey, pada petang ni kita akan uh, mengadakan sesi perbincangan secara santai dengan uh, penduduk-penduduk warga tempatan Felda Cuping sendiri di mana belakang-belakang uh, kan uh, pegawai perkhidmatan kerajaan, ketua peneroka uh, pengurusi dan lain-lain yang yang terlibatlah yang banyak jasa dekat uh, Felda Cuping ini sendiri jadi uh, pada hari ini kita bersama uh, dengan uh, pegawai, seorang pegawai perkhidmatan uh, kerajaan Tuan Penghulu uh, Reswan Biramli yeah. terima kasih Tuan, Tuan Penghulu kerana bersama kita pada petang ini Sama. jadi uh, Tuan Penghulu Uh, kita proceed dengan perbincangan kita um, manakan pada um, generasi yang baru ni kan eh, dan di ambang kemerdekaan kita sedia maklumlah um, tak lari daripada topik uh, perbincangan uh, berkenaan dengan perpaduan jadi perpaduan ni sangat penting kerana dia melibatkan keharmonian dan majmuk yang berbilang kaum Melayu Cina India uh, Siam Kadazan dan khususnya di negeri Perlis kita ada banyak uh, kaum yang bersama-sama dalam keterlibatan sosial, ekonomi, yeah. uh, kebajikan a uh, awam, uh, sukan dan sebagainya jadi uh, dekat situ uh, wujudlah uh, elemen perpaduan situ. tapi kita nak dengar suara hati daripada pengurus sendiri sebenarnya apa itu perpaduan daripada tuan pengurus sendiri Okay, okay. okay terima kasih uh, yeah. saudara Syamil sahabat saya ok uh, macam kita sedia maklum Malaysia ini adalah sebuah negara yang berdeka yeah. sebuah negara yang berpadu Uh, jadi untuk membentuk sebuah negara yang merdeka yang pertama sekali Malaysia adalah sebuah negara yang majmuk yang hidupnya dalam berbilang kaum. Macam saya ni sebut tadi di Malaysia, negara Malaysia ni pembentukan negara Malaysia dengan uh, kepelbagaian bangsa dengan bangsa Melayu, India, Cina, Kadazan, masyarakat Siam, Bidayuh dan sebagainya termasuk Sabah dan juga Sarawak. Jadi kepelbagaian Malaysia dah sebut, menyebabkan negara Malaysia ni satu yang sangat unik di mata dunia. Betul, betul. Namun yang perlu untuk menjunikkan lagi negara ni untuk kemakmuran perpaduan adalah tunjang utama. Ya. Yeah. Di dalam untuk menjadikan sebuah negara itu satu negara yang hebat. Ha, kalau kita tengok contoh apa yang berlaku di negara-negara uh, luar ada juga sampai penghapusan etnik dan sebagainya. Hmm. Ha, dan ada isu perkauman dan sebagainya di Malaysia pun ada tapi jumlahnya tu mungkin dalam bentuk yang minoriti. Ya, yeah, sikit ha, saja Jadi, sikit saja. Ha, kenapa? Kerana yang penting sekarang ni ah uh, uh, di peringkat bawah. Ya. Ah, ha, di peringkat kerajaan, malah di peringkat bawah ni masyarakat ni kesepaduan sangat penting. Ya, yeah, betul. Ha, jadi masyarakat tu berbilang kaum itu perlu bersatu hati dan tidak melihat kadang-kadang kita tak nak di antara faktor perpaduan ini kita bersebut, kita sebut di antaranya adalah sentimen kepada kita kata sentimen politik kadang-kadang pemikiran politiknya jumut yeah. pemikiran politiknya ortodok, betul. ya yang memfokuskan kepada satu bangsa dimainkan sentimen perkauman dan sebagainya betul. itu adalah satu benda yang tak bagus sebenarnya. Betul, betul. Ha, jadi dalam negara kita dah 68 tahun merdeka pemikiran ortodok seperti ini pemikiran sentimen perkauman seperti ini tak perlu wujud ya yeah. dan perlu dihakis ha, dan kita kena perlu berada di realiti kita perlu berada di lantasan inilah negara Malaysia betul kita betul. kena tema negara Malaysia majmuk dan kita perlu hormat each other yeah. itu adalah key person ha. untuk menjadikan sebuah negara merdeka ini dan akan terus uh, berdaulat Okay, okey guru uh, berkenaan dengan perspektif perspektif politik. Perspektif politik ni sangat uh, sensitif lah kalau kita bincang dan sekarang ni sampai gini yeah. terutamanya pada golongan belia, golongan generasi muda ni macam mana tuan penghulu nak terapkan budaya kebersamaan, perpaduan dalam uh, setiap kaum. Yeah. Kaum Cina, kaum Melayu, kaum India. Iyalah kalau kaum Melayu kita dah biasa. Yeah. Kita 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 biasakan mereka okey pergi bercampur, pergi bersukan dan sebagainya. Okey okay, untuk kaum-kaum lain ni adakah ada perbezaan pendekatan itu yang kita nak tahu daripada pandangan daripada Tuan Pulu sendiri macam mana kita nak terapkan kebersamaan dengan setiap kaum okay. Kong. kalau kita lihat sejarah sejarah dalam bidang perpaduan dalam bentuk sukan pasukan Malaysia dulu diguruni dengan harimau Melayu hmm. berzaman hmm. zaman Allah Yarham Mokta Dahari Dahari tak boleh jaringkan gol tanpa bantuan rakan-rakan rakan lain dalam pasukan bola sepak negara itu sendiri, pada zaman tu kita ada Santok Singh, kita hmm. ada Sochi On, kita ada pelbagai lagi pemain-pemain negara masa itu okay. bermain tidak mengira bangsa, tidak mengira kaum dan berjaya menjadikan masa tu hmm. sukan bola sepak sangat terkenal. Itu betul. baru sukan bola sepak. Sampai sekarang, bagaimana kita lihat, contoh yang menaikkan nama negara adalah sukan badminton. Ya, yeah. betul walaupun pemain itu adalah Rashid Sidek. Ya. Yeah. Walaupun pemain itu adalah Misbun Sidek. Okay. Walaupun pemain itu adalah apa nama uh, Datuk Lee Chong Wei. Okay. Dan banyak lagi pemain-pemain badminton tapi satu Malaysia, satu negara menyokong final buat dia peringkat dan sebagainya kita contoh saya ambil satu contoh a uh, Datuk Lee Chong Wei yeah. kan apabila Datuk Lee Chong Wei setiap game badminton itu satu Malaysia tidak kira bangsa semua melihat yeah. di rumah bertempik dan sebagainya menyokong itu sebenarnya yang kita perlu terapkan betul sukan di antara satu kaedah menyatukan perpaduan menyatukan bangsa perlis sendiri yeah. siapa sangka seorang anak berbangsa Siam nama dia Jur Hendrian Jurat Camrong Betul. di antara penyumbang gol tahun 2004 Perlis menang Piala Malaysia <laughs> kalau ingat pada masa tu saya ingat saya membesar di zaman tu ya, kan? ya. kalau ya. ingat masa tu kita beramai hmm. ke ke stadium uh, uh, stadium, stadium, stadium Bukit Jalil masa tu melihat hmm. uh, per, uh, uh, apa uh, perlawanan final bola sepak di antara Perlis dan juga Kedah final Betul. dan Berbangsa tak kira India, Melayu, <laughs> Cina, orang Siam turun support. Ya. Yeah. Dan penjaring gol itu adalah Andrian Curak Camrong uh, yang mengharumkan nama negeri. Betul. Ha, betul itu di antara peranan yang sekarang ni terutamanya pemimpin. Betul. Okay. Pemimpin kita dalam ada di peringkat kerajaan, pemimpin di peringkat kampung, di peringkat komuniti okay. perlu bersama. Yeah. Contoh saya ambil di sini ya Syamin. Yeah. Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional. Okey. Ada Institusi di bawah Kementerian hmm. Perpaduan oh, okay. iaitu KRT. Ya. Yeah. Apa asas penubuhan ke ke KRT atau kawasan rukun tetangga? Hmm, hmm, hmm. Syarat penubuhan rukun tetangga hmm. mestilah kepelbagaian kaum. Ada orang Melayu, ada orang Cina, ada orang India, ada okay. orang Siam. Dan alhamdulillah. Hmm. Okey, uh, hasil daripada KRT ini di antaranya di, uh, dapat menyatukan Betul. Uh, kalau kita tengok dalam dalam SRS ataupun skim rondaan sukarela yang telah diwujudkan hmm. uh, skim itu oleh KRT hmm. ke, keperpaduan itu ada Betul. Uh, maksudnya kita pakat-pakat berjaga dia tidak ada elemen norong-dor poli. Ah uh, hmm. polisi kebersamaan kita tidak ada sentimen di situ oh kami orang-orang uh, Melayu saya yang berjaga no Ya, ya. Kalau kita lihat macam di, di sempadan pun sempadan negara kita ada askar dan juga polis daripada pasukan gerakan am hmm, hmm, daripada berbangsa Iban senawa ya. perak ha, mereka juga bersama dengan kita Betul. dalam bersama di dalam sempadan Betul. menjaga sempadan negara okay. ha, itu sebenarnya kadang-kadang benda perkara-perkara yang perlu highlightkan banyak perpaduan ini hanyalah tidak terletak pada satu bangsa sahaja. Perpaduan ini mesti dalam bentuk kemajemukan, uh -huh. mesti yeah. Ha, Jadi kementerian-kementerian dan sebagainya perlu melihat dan memperhebatkan yeah. uh, perkara-perkara -apa, ini dan perlu mengambil serius. Yeah. Kerana uh, untuk nak berpadu kekuatan sebuah-sebuah negara, betul. kalau kita tengok dari segi ekonomi. Yeah. Acong buka kedai. Uh -huh -huh. Kalau Acong buka kedai tanpa sokongan orang Melayu pergi beli kedai dia, uh -huh. susah. Betul, betul. Contoh dalam konteks di Perlis ni hmm. majoriti rakyat berbahasa Melayu. Yeah. Kalau main sentimen perkauman, hmm. teruk acong. Tuh. Kalau kita Naga. tengok Syamin kalau dapat tengok di Arau, di uh, saya ambil konteks yang lebih kecil. Yeah, yeah. Konteks yang kita lebih memfokuskan di negeri Perlis. Kedai-kedai hardware, uh -huh. Ban Hua, kedai-kedai hardware, kebanyakannya di di Pelopori, oleh uh, peniaga-peniaga usaha-usahawan yang bukan berbangsa Melayu. Uh -huh. Tapi Alhamdulillah. Kedainya semak, boleh kekal. Yeah. Dan boleh maju. Kerana apa? Kerana konteks simbiosis, ah. Iaitu keperluan each other. Yeah, yeah. Ah, kita nak buat rumah, kita pergi support. Yeah. Ha, kita pergi support beli dan sebagainya. Tanpa kita melihat. Kita tidak melihat benda itu sebagai satu sentimen. Mesti support barang-barang. Uh, no, kita tidak ada masalah bab itu. Tetapi dalam konteks itu. Bangsa lain juga perlu hormat kita. Bangsa lain juga perlu melihat macam mana orang Melayu satu budaya kita meraihkan bangsa lain, kita meraihkan tetamu kita, kita meraihkan pandangan kita. Jadi kalau kita tengok semula konteks sekarang ni saya, saya melihat, uh, saya agak gusar dalam isu baru ini, dalam isu bendera dan terbalik dan sebagainya yeah. dan dikaitkan dengan bangsa lain. Jadi hmm. melibatkan sentimen tu orang Melayu jadi marah. Kerana bendera adalah satu panji betul. Kedaulatan negara betul, betul. Bukan benda yang main-main Sebagai kita dalam negara, Sebagai apa nama masyarakat Sebagai penduduk warga negara Malaysia yeah. Nombor satu selain daripada agama Perlu hormat kepada yeah, yeah, yeah. Bendera sebagai betul, panji kita betul. Itu adalah wadah perjuangan kita betul. Mengekalkan keperpaduan Dengan diantara bendera itu sangat penting betul. Namun sentimen uh, Politik um uh, campur aduk dan sebagainya di spin di sentimen itu yang menyebabkan agak berlaku ketegangan apabila satu bangsa uh, agak marah dengan apa yang berlaku yeah, yeah. namun saya nak nak, nak mengesyorkan di sini kepada semua bangsa berlapang dada betul berjiwa besar pemikiran kena besar uh -huh. kita kena perlu ingat kita nombor yang paling besar sekali kita sebagai negara kita perlu pegang kepada prinsip apa itu prinsip rukun negara rukun negara betul ha kepercayaan Baik. kepada tuhan Betul. kesetiaan kepada raja dan negara kesetiaan kepada raja dan negara ha. keluhuran perlambagaan keluhuran keluhuran kedaulatan undang-undang dan, -dan. Undang -undang dan ya. kesopanan dan kesusilaan rukun negara yang kelima itu sebenarnya betul. setiap rakyat malaysia hmm. perlu ingat kesopanan dan kesusilaan betul pegang prinsip itu untuk kita menyatukan dan pemimpin-pemimpin yeah. masyarakat, pemimpin-pemimpin politik perlu ambil benda ni yeah. sebagai satu prinsip. Baik. Yang penting untuk kita menggabungkan kepimpinan uh, uh, contohnya kepimpinan uh, di peringkat kaum-kaum uh, lain pun komuniti yeah. bukan bangsa Melayu, Cina, India. Mereka pun ada komuniti-komuniti bangsa dia orang. Tapi kena perlu combine. Uh, buat program perlu bersama ah ha, contoh sukan yang saya ambil contoh tadi. Ya. Yeah. Saudara Syamil. Okey. Okey, terlebih dulu. ada sebut berkenaan dengan um, pentingnya aspirasi yeah. um, apa perpaduan ini dalam kalangan komuniti yeah. kita. Okay. Jadi <coughs> kalau kita sebagai rakyatlah kan. Kalau kita mengharapkan setiap agensi kerajaan, malah swasta, malah pihak-pihak uh, yang uh, terlibat untuk menganjurkan aktiviti yang melibatkan sosial dan kemasyarakatan. Yeah. jadikah adakah uh, kita bergantung kepada penganjur-penganjur tersebut untuk okay. meramaikan kita dan kebersamaan kita. Okay. Jadi uh, apakah peranan kita sebenarnya? Kita sebagai rakyat untuk uh, menganjurkan untuk kita membawa bersama-sama okay. untuk keterlibatan kita bersama-sama di dalam a uh, kepaduan di dalam bermasyarakat yang harmoni. Okey. Okey. Okey Syamin. Okay. Kalau kita melihat uh, saya ambil konteks yang lebih kecil. Yeah. Kita ambil konteks di negeri Perlis. Konteks di Perlis kalau kita melihat kepada hanya peranan itu dimainkan oleh kerajaan ya. kita tidak dapat buat betul contoh kita di perlis kita lebih kurang 290000 orang penduduk perlis betul kan penjawat awam baru duduk ada dalam paling tinggi pun 2000 orang kan campur dengan guru pun ada tak sampai pun dalam uh, dalam 30% ya, ya. 20% saja daripada betul. penduduk namun begitu sebenarnya hmm. untuk makluman kita ada institusi okey contohnya, penggabungan itu berlaku, mesti berlaku okay. contoh, di peringkat kerajaan pusat Okey. Okay. di peringkat kerajaan pusat kalau kita melihat satu sentimen di situ okay. kerajaan pusat adalah uh, kerajaan perpaduan yang dipimpin oleh yang amat berhormat uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim yeah. uh, Perdana Menteri Malaysia, uh, PMX uh, ber mungkin berbeza dengan sentimen parti di peringkat negeri Okey, Tuan Puan Lureswan tadi kita dah Uh, membincangkan berkenaan dengan uh, perspektif perpaduan dalam segmen segmen seperti uh, ekonomi sudut ekonomi, yeah. sudut sukan, sudut sosial dan sudut budaya. Okay. Budaya ni uh, salah satu sudut uh, aspek yang penting untuk kita dijaga Betul. kerana dia penerapan daripada akar umbi lagi. Betul. Jadi apa apa yang dikatakan budaya dan perpaduan ini boleh tak tuan perlu kaitkan. Okay. untuk generasi masa masa akan datang. Okey Syamin. Okey. Uh, perpaduan tidak boleh lari daripada silang budaya. Yeah. Okey. Bila sebutlah budaya, setiap satu bangsa itu mempunyai budaya yang unik, yeah. budaya yang tersendiri. Yeah. Orang Melayu dengan budayanya. Yeah. Okey. Uh, orang orang Cina dengan dengan budayanya. Hmm. Uh, dia ada pelbagai etnik. Hmm. Sebenarnya uh, untuk dipupuk budaya ini sebenarnya dia perlu dibawa daripada asas. Ya yeah, ya. Yeah. Apa itu asas? Asasnya kita tengok pembentukan itu kanak-kanak alas sangat satu generasi yang kita perlu pupuk semangat perpaduan di sampingnya menggunakan budaya itu. Hmm. Kita di, di, di Malaysia ni sebabnya, kita bagi saya tidak ada satu benda pun yang kita ketinggalan. Betul. Contohnya uh, kementerian perpaduan ada tadika perpaduan Betul. Uh, Jabatan Kemajuan Masyarakat dengan tadika kemas yeah. uh, dan ada juga parti-parti politik pun ada juga yang menyebabkan tadi kena sebagainya hmm. tetapi dah satu konteks yang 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 bagus konteks yang baik naratif dia kena bawa dia kena mendidik anak-anak daripada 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 rebung ni hmm, hmm. daripada kanak-kanak tadika setuju sendiri yeah. contohnya komuniti uh, boleh uh, menggunakan program-program contohnya sempena hari perpaduan yang buat hari yeah, ni yeah. pertandingan berwarna dan sebagainya bertemakan perpaduan jadi uh, tadika tadika ni yeah tabika tadi ke perpaduan dia ke perlu memainkan peranan. Ya. Itu juga di peringkat sekolah. Ya. Di peringkat sekolah guru-guru ni inilah sebenarnya di antara key person untuk memberi pendedahan kepada generasi ya. baru ni. pemain utama. Main, playernya Main player dia. Ya. Adalah di peringkat sekolah. Ya. Kerana di peringkat sekolah ni uh, uh, kita kata generasi hmm. generasi kanak-kanak ni hmm. perlu dididik dengan program-program ya. contoh pada sepanjang bulan kemerdekaan ni perlu program-program kita tengok alhamdulillah sekolah-sekolah pun dah banyak anjur betul. ya pertandingan pakaian beragam dan sebagainya uh, anak adik-adik anak-anak daripada bermasa Cina, India kami pun join memakai pakaian tradisi sempena nak ambil semangat mood merdeka betul ha jadi sentimen ini perlu dibawa hmm. itu di peringkat sekolah menengah di peringkat sekolah sekolah di sekolah rendah di peringkat sekolah menengah hmm. malah ke peringkat IPT ya yeah. kalau kita lihat di peringkat IPT dalam konteks yang lebih besar ya yeah. ha kerana lepas pada IPT kanak-kanak uh, ataupun uh, generasi muda ni akan keluar hmm. ke alam pekerjaan dan sebagainya. Yeah. Dan main sekarang ni adalah uh, key person tu apabila berada di peringkat tadika, di peringkat sekolah rendah, yeah. di peringkat sekolah menengah, di peringkat IPT. Perlu benda program-program di peringkat IPT, di peringkat sekolah tadi perlu memainkan peranan hmm. sebelum uh, uh, generasi ini keluar ke peringkat alam pekerjaan dan sebagainya. Ya, ya. Ha, jadi baga ya. di peringkat kementerian dan sebagainya ini adalah satu benda yang sangat bagus. Baik. Jadi penekanan itu kerana kalau kita kira di sekolah di kampung-kampung memang terdapat sekolah, terdapat dia tidak ada kawasan yang tidak ada pusat-pusat pengajian. -pusat ha, jadi ambillah peluang ni kepada komuniti juga yang kita sebut tadi. Bagi kerajaan negeri kita ada MPKK. Uh, MPKK ni mewakili komuniti yeah. kampung uh, di peringkat kerajaan negeri. Yeah. Macam di Perlis kita ada 379 MPKK. Setiap kampung ada. Yeah. Uh, dan juga di peringkat kerajaan pusat ada JPKKP. Ya. Yeah. Kan? Dan kadang, kadang satu kampung uh, pun ada dua institusi. Hmm. Saya melihat satu benda satu benda yang bagus. Hmm. Kita jangan melihat satu konteks yang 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 berbeza pandangan. Yeah. Lagi banyak institusi di dalam kampung Lagi bagus Saya ambil contoh di Felda Cuping okay. Di Felda Cuping, Felda Dalam Felda ada institusi Ada JKKR Di ha. Dalam Felda juga ada JPKKP hmm. Di dalam Felda juga ada MPKK hmm. Di dalam Felda juga ada institusi koperasi yeah. Di dalam Felda juga ada institusi belia yeah. Ada institusi kami anak Felda dan sebagainya hmm. Gabungkan Ha, gabungkan dia akan menjadi satu satu uh, perkara benda yang yang besar. Hmm. Kalau buat program-program yang program bersama. Ah yeah. ha, peruntukan di share bersama. Ahli pun pakat-pakat gotong-royong bersama okay. Kalau kita tengok dulu apabila zaman-zaman sebelum-sebelum ni, kenduri kendara. Itu salah satu elemen yang sangat penting. Yeah, yeah. Kalau kita tengok dulu kenduri, -kenduri kampung, gotong-royong Dua hari sebelum dah besok dah, yeah. pasang kemah gontong royong, malamnya ada bersiap daging dan sebagainya, merewang, yeah, yeah. masak itu, sampai habis keduri pun masih main royong. Itu satu perkara yang sangat bagus untuk memupuk perpaduan. Yeah. Ha, jadi contoh macam Felda, mungkin diperoleh, mungkin tidak ada uh, peneroka yang berbangsa lain. Tapi di negeri, di negeri dipaham dan sebagainya. Yeah, yeah. Ada? felda yang ada uh, keperbagaian kaum hmm, hmm, bukan hmm, hanya hmm. orang Melayu India Cina pun ada fekra fekra hmm. pun ada kita tengok di fekra lubuk sirih yeah. ada selain daripada bahasa Melayu yeah. jadi alhamdulillah kesepaduan tu ada maksudnya naratif ini perlu dibawa pemimpin-pemimpin masyarakat pemimpin-pemimpin komuniti -pemimpin perlu memainkan peranan yeah. uh, jangan bagi ada elemen sentimen politik hmm. Yang Ortodok ni yeah. kena buang daripada Betul. pemikiran so. Uh, so kita baru kita boleh buat program di bersama supaya tidak tidak ada uh, melihat kepada kepada politik uh, perbezaan ideologi politik mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. ambil pendekatan supaya uh, bawa naratif kesepaduan tu mesti bersama uh, itu dia ada, ada key, key person lah yeah, yeah. Uh, ataupun uh, key, key point yang kita boleh guna. Uh, sebagai view of point kita yeah, yeah. Kan? Untuk uh, kita sama-sama uh, Nak menjadikan uh, Kepelbagaian bangsa kita ni Majmuk ni Untuk bersepadu Untuk membentukkan perpaduan yang lebih hebat Baik Okey Okey terima kasih Tuan Pengulu Reswan Bersama kita pada petang ini Syukur Alhamdulillah Segala hujahan Yang padat Perkongsian Sedikit sebanyak uh, Merupakan ilmu Dan informasi Uh, ilmiah kepada anak-anak muda terutamanya, uh, menekan Tuan Pengudu kita pun seorang uh, pegawai uh, perkhidmatan dan sangat aktif dalam NGO dan aktiviti yang, yang kema kemasyarakatan sosial dan sebagainya, jadi ini satu perkongsian yang menarik untuk kita bincangkan insyaAllah kita akan bertemu lagi untuk sesi yang seterusnya bersama dengan panel uh, Ketua Peneroka Tempatan nak Feda Cuping, uh, iaitu Encik Syarif uh, bersama dengan Uh, saya selepas ini kembali sebentar lagi terima kasih